Arau. Ah, duduk. Itu pengusaha beras. Masa dah habis. Dan saya juga tertarik dengan di Bacok. Itu tempat. Bacok ni tempat dia. Apa? Senat Langkau ya ni. Kau tu penyangak. Luaran. Duduk. Warna water. Dia kata saya penyangak. Ay, duduk. 36. Yang berhormat. Saya nak buat penggulungan. Sebentar Menteri. Okey, jadi maksudnya penyamun Menteri. Dengan penyawak boleh pakai ahli paling... Sebentar Menteri, sebentar ahli-ahli yang berhormat. Yang berhormat Ulu Langat nak mencelah tu ada adabnya. Dan yang berhormat, sila tarik balik ya. Speaker, minta Arau tarik balik juga. Speaker pun kena fair lah. Yang berhormat. Kena adil lah juga. Yang berhormat, saya bagi arahan dan putuskan. Ya. Okey, saya minta maaf saya tarik balik. Tapi saya minta Arau pun tarik balik. Sebab dia sebut penyamun. Yang berhormat. Sebab dia tarik penyamun. Peraturan saya minta dia duduk je. Yang berhormat, dengar arahan saya dulu. Ya. Saya buat keputusan percakapan itu unparliamentary. Tolong tarik balik. Dan saya... sebentar, bagi saya bercakap dulu. Kalau nak bercakap macam ni, tak habis. Ya. Selepas itu, apa yang berhormat fikir tidak ketahuan atau tidak menyenangkan hati, bawa dalam peraturan berapa dan bangun dan bercakap. Saya boleh buat keputusan. Janganlah mencelah-celah tak tentu ala orang susah untuk buat keputusan. Sebentar Menteri, ya, bagi saya selesaikan. Faham? Faham, Speaker. Saya tarik balik. Tapi okay. Saya minta Arau pun tarik balik. Okey, apa benda yang tarik balik itu? Ada sebut penyamun. Sudah. Peraturan berapa? Ha? Ha? 366. Baik. Tak apa kalau tak tahu kawan-kawan bantu. Baik. Kan, yang tak ada masalah. Yang nak marah, yang nak gelak, kenapa? Pecah lah, ha. Arau. Pecah. Ha. Duduk, Yang Berhormat. Yang Berhormat, duduk. Yang Berhormat, Arau, saya telah mendengar apa yang dinyatakan oleh Ulu Langat. Perkataan penyamun tu tarik balik. Saya bila bercakap dengan menteri, orang ganggu saya. Yang Berhormat, penyamun yang buat kerja tu. Isunya, tapi kalau mengguris hati dia, saya minta maaf lah. Saya tak bagi orang yang berhormat, hati. Ya. Yang Berhormat, isunya sekarang... penyamun. Tarik balik. Tapi penyamun ni bukan maksudnya siapa-siapa saja yang ganggu saya. Penyamun. Baik. Jadi sekarang ni, kalau penyamun tu salah, saya tarik balik lah. Baik. Tapi memang penyamun pun. Baik.